Hallo, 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 hallo. Das kann man nicht hier proppen. Yo, Erin Cha, where are you? Where are you, Erin Cha? Kita sekarang baru habis packing macam tu lah. Nanti sekejap lagi petang pergi England. Pergi dekat tepi packing. Tangan tu okey lah, sikit-sikit lah. Pinggang sini pun ada sakit.还没有去 Birmingham， 等一下才去，下午傍晚这样。马来西亚时间半夜啊，应该12点了，哎，七个钟，6点七个钟是几点？1点。没有，我们这边飞6点吗？这边6点的话就马来西亚七个钟啊，就1点啊。哦，马来西亚不过1度，给他们 fly 那地飞 Birmingham。Sedihnya lagu ialah. Itin-tin. Tak ada orang. Sebelah tak ada orang. Ada bantal busuk dah ini. How many hours in flight to next tournament? I think 1-2 hours only lah. Go to Birmingham, go England. Uish. Hi boss. Hello. Busan. Sini. Sejuk lah. Saya rasa sini lagi sejuk kalau banding dengan England. 这边还要冷过 England 呢。这边每次0度啊，2度。那时候一到的时候还有-2 negative 2 hari tu kita sampai matang. England saya tengok diorang post pun 8-9 je. Yalah, breakfast sama je tadi hari. Chili sauce saya beli salah tu. Saya tak bawa pergi lah. Berat. Lepas tu tak makan lagi. Down. Nanti petang pergi England. Chili sauce ni. Nanti saya tinggalkan kat sini je lah. Tak makan. Tak bawa pergi pun lah. Letak sini je. Beli salah lah. Beli ni ada apa macam ni. Tak tahu apa benda ni. Down. Tengok view. Tak ada apa pun. Hey. 咦，那个酒瓶有人拿掉哦。chili sauce 啊，第一度 Darren 说把我杀多一 chili sauce。Good morning, you good.Afternoon already lah you, Malaysia. Ada injet lah, sikit-sikit lah. Bukan injet apa, injet kulit. Sikit, tunjuk sikit lho. Haa, ambil lah, sikit tu. Ha. Ada air lagi.Thank you.
Pedih, pedih gila mandi punya time. Pedih, pedih. Kau punya pedih. Lagu sedih kan, Zaid punya lagu sedih. Siapa buka lagu tu? Zaid lah, Zaid yang buka lah lagu. Nanti kalau England jatuh my time, lagi lah. Mesti kena tempat sama punya. Mesti kena tempat sama punya tu. Pinggan sana. Mesti sakit kau-kau punya. Datuk Sri Vida. Hello Datuk Sri Vida. Tiber. Gitu. Wow. Wong Jomil, take care ah. You sudah recover belum? You COVID. Wong Jomil. Sapu ubat. Tapi susah juga sebab dia dekat pinggang my tempat. Dah dekat sini. Dah dekat pinggang. Dah dekat pinggang ni. Susah, susah, susah. Dia macam, ni hao brother, apa kawan? Ni hao. Dia macam, dah dekat pinggang. Pakai seluar ke, tidur ke. Dia akan kena tau. Kalau you letak macam mana cakap, susahlah, susah. Hello Dr. Sivida. Gitu. Wow. Ni. Hai. Hai ni. Hai ni free live, free 5 minit layan live you. Thank you Datuk Sri Vida. Gitu. Macam mana boleh kena dekat pinggang sebab jatuh my time. Jatuh macam tu my time. Ah, kena dekat pinggang sebab kita tangan kiri, tangan kanan dia jatuh my time, kanan my side. Jatuh dulu. Where is Thai man? Where is Thai man? Pakawat. Pakawat ask where is Thai man. Waktu pertama kali Bandar Cendawat. Ya, yeah, Zai ada injek juga dekat tangan. Dekat tangan. Rachanok Mei, how are you? Mei, recover already? Pitio sing Thai, Pitio sing Indonesia song now. Breakfast still the same. Yalah, ramai lah positif. Tapi kita semalam ya result negatif. Okay, nanti petang boleh pergi England. Zahid cakap dia belum set rambut, dia tak mau masuk live. Dia tengah sikat rambut sekarang, sikat. Hai. Tengok. Bawa sikat nenek tu weh. Tunjuk sikit sikat dia. Ik. Tunjuk sikit. Rambut dah rosak, kena rambut kena. Tak, tunjuk sikit sikat tu depan tu.
cintaku padamu lu. Halo, good luck brother. Later. Korang nanti sokong tau, sokong, sokong Din Nakal. Asal bagi buntut ni. Bagi buntut ni. Okey, dah dah cukup cukup. Cukup. Din Masjid bukan Din Nakal. Itu Din Nakal bukan Din Masjid. Oh mak kau. Mana ada banyak cili sos? Oh cili sos tu tadi tu saya tak bawa pergi lah tu sebab salah beli flavor. Tak sedap, tak suka. Bukan tak sedap, saya tak suka. Fang ni lagi sah ye, Maggie. Woi, ke lagi sih pak Wei. Dah capo. Good luck later final, brother. Good luck. Good luck fighting. Fighting, dah capo. Rindu tak bear tu, tak rindu ah. Rindu dia buat apa? Dia pun tak reply ni, WeChat tak reply. Dia tak ada data kat Malaysia tu. Data tak ada. Zubair tu data tak ada. Kat Malaysia tak boleh reply tau. WeChat semua tak boleh reply. Good dia capo, gulak gulak, fighting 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 fighting. Korang pakai WeChat ah? Ya ya pakai WeChat. Pakai apa-apa pun pakai ah. Insta pakai WeChat, pakai WhatsApp pakai, apa pun pakai. Kita campur-campur apa app pun kita pakai. Ah sekarang Zubair tu pun 5G. Tak tahulah tu Darren tu dia buat vlog untuk apa? Untuk tamunya kot. Ni men zai fang jian yi zheng tian kai yin yue a. You shi hui kai la, you shi hui kai la. Xin da makan da, already eat a breakfast just now. But stay money but so that, so I didn't put in Insta lah. Lupa tadi, lupa pun nak ambil story. Sebab sama je makan. Apa tu? Lid mark tu apa dah? Lid mark. Yes, dari Germany terus ke England ke? Yes, yes, yes. Sekarang pukul 10 pagi saja. Meiyou chuqu zouzou, meiyou la, ye shi meiyou shenme chuqu le. Zai fang jian ba. Yiwei Germany de nege case a ye shi 也是蛮多一下的 Case Germany COVID pun banyak juga kan. Pun tak keluar lah kita. Kurang lah. Pergi market beli tapau macam tu.
Malam ni dalam flight kot nanti. Malam ni terbang. Sepuluh pagi pun ngantuk lagi. Tadi sudah bangun mah, sudah makan, lepas tu balik bilik lagi sekarang. Ngantuk lo, baring dia ngantuk lo. What time go England? Six flight Germany time. Six flight.我们 Swiss 了过后直接去韩国了应该，但是不懂会待在 Swiss 一个星期还是待在韩国多一个星期，还不 confirm 啊。谁哈达？谁不就？哦，老莫 ，get well soon，get well soon，Lin Fauzi。这个闽南人啊，这个，干么这么多？什么的卡？干么不认得？搞个，金火王，闽南什么的呀？为什么你的微博不要 post 东西？我没有什么玩微博的，没有什么玩微博的，微博没有什么玩的。好了，现在不看 live， 打个关 looper。喂，安多诶。来哦，各位打卢波在意，打卢波亚欣 ，OK。好了吗 ？Positive sekarang on and off the mum， makan panadol tidur， tapi bersenam sikit， OK。Okay lah oh guys, nanti sampai England tengok lah ada time yang time buka lagi live ke apa-apa. Ah tu Darren tu dekat London dia. Dah sekarang dekat London. London sekarang pukul 9 ni aku rasa kan. Morning bro, morning. Stay safe lah everyone, stay safe. Good luck lah yang ada exam semua. Good luck, okay, stay safe. Kalau boleh jangan keluar banyak sangat, COVID mana-mana sekarang. Kalau ada close contact ke apa, self quarantine sikit lah, berapa hari tengok lah macam mana. Hello boss. Hello bosku. Ngantuk eh. Okay lah guys,
Saya kena continue packing. Kena packing dulu sebab satu lagi 23 kilo je. Saya ambil lagi dah terlebih lah. Tak tahu macam mana lah. Chili sauce dah buang lah 3. No choice lah. Tak sini lah bagi German punya tu orang try chili sauce sikit. Tak kat bilik anti housekeeping boleh try chili sauce. Lepas tu tengoklah apa lagi boleh tak bawa tu tak bawa lah. Sebab satu luggage 23 je. Okay, bye bye guys. Bye bye. Bye bye. Take care. Okay, take care. Close contact ke apa, self-quarantine, okay? Jangan keluar lagi, okay? Kalau ada simptom semua tu, check lah, bye-bye. Bye-bye, bye-bye.